Abang Nasruddin Abang Nasruddin ni. Kereta dia padu ke? Mau menjak? Mau ke mana? Kubok untuk mangsa-mangsa tsunami. 46,000 nak isi diesel sampai 5 jam ada ya. Mula-mula aku ingat dia nasi kandang. Lepas tutup untuk maghrib. Nasi ada 3. Oh, tambah dia pagi kan. Motor sekali dengan beca. Kapal sangkut dekat atas rumah ni. Alhamdulillah. Dekat 2 paras leher. Oh, nenek selamat di kapal. Okay, ni nama-nama orang yang meninggal lah. Saya sendiri sangkut pokok kelapa. Awal dulu orang tak makan ikan. Itu banyak tangan orang dalam perut ikan. Tapi rata-rata rumah bantuan. Ini sebelum tsunami, kemana dibawa? Enggak tahu kita. Hello. Oh, Alsa. Timbang sini ya, Bang? Negaraku, rakyat hidup. Pak satu sekolah daripada buat training SMP Negeri 17. Evacuation lah untuk perlindungan kat tingkat atas tu. Ni yang ubi ya? Ya. Padu lah. Masjid Lampu U, geng. Masjid ni je yang berdiri. Sangat cantik pantai dia. Warung nasi kambing ni Gulai jantung pisang. padu gila, dengan pedas pun elok. Terbaik bang. Banjir. Jom makan durian lah. Sungguh enak. Serta semua warga nak kapal bertugas ucapkan terima kasih kerana memberi penerbangan Asia Kadas. Geng, selamat datang ke Travel Mission. Kali ni aku merantau kat Sumatera. Dan tempat yang aku pilih kali ni satu tempat yang memang satu dunia start kenal dia selepas insiden 26 Disember 2004. Bukan setakat kenal, satu dunia sedih sebab benda yang jadi dekat bandar ni. Aku sendiri masa tu umur 11 tahun, aku pun kenal bandar ni masa lepas insiden tu. Insiden yang aku maksudkan adalah tsunami, geng. Dan bandar yang kita mai ni adalah Bandar Aceh. Dan airport Aceh ni dikenali sebagai Sultan Iskandar Muda International Airport. Airport dia agak kecil, jadi bila aku keluar je daripada airport, terus masuk ke immigration, custom dan terus keluar daripada airport tu. Bila cakap immigration, untuk kita Malaysia nak mai Indonesia ni, kita visa free lah. Tapi apa-apa pun, all Indonesia card, e-arrival card ni hampa kena buat siap-siap. Lepas tu save dia punya QR dan tunjuk dekat sini lah. So bila dah sampai Indonesia ni, bila dah sampai Aceh ni, first thing first, macam biasalah kita kena cari SIM card. Dan bila cakap saya SIM card ni, geng, terima kasih banyak sebab ramai hampa macam duk suggest aku untuk pakai eSIM semua tu. Aku sangat bersyukur sebab bukan setakat hampa tengok video aku kat mana hampa boleh tolong aku, hampa cuba tolong aku, tapi aku lagi suka pakai SIM card lah, SIM card yang fizikal ni. Sebab dia satu, dia punya data dia banyak. Mostly sebab network dia stable. Sebab tempat aku masuk ni kadang-kadang ceruk-ceruk kampung ni, SIM card lokal pun tak stable. eSIM ni aku takut lah pergi sana tiba-tiba tak function ke macam mana. So sebab tu aku lagi suka lah pakai local SIM card. Ada beberapa kedai kat sini. Aku cuba carilah kat mana. Dia ada yang segini 30 gig ni berapa ya harga? 400,000. 400,000. Okey, 30 gig. Total lah 30 gig. Ya, total 30. Satu plan je ada. Ni tak ada kat Excel ni. Saya mau ke Sabang kah? Geng, kat sini aku beli SIM card Telkomsel 30GB RM400,000. Okey geng, lepas beli SIM card ni, of course lah kat sini hampa boleh pakai Grab. Aku check harga dekat Grab RM77,000. Tapi abang taxi driver dekat sini dia offer aku RM90,000. Aku check balik, beza lebih kurang RM3. Okey lah, Grab ni hampa kena jalan ke depan lagi. RM90,000, RM3 ni okey lah, kita ambil dah, jom. Ni gambarnya. Okey geng, inilah abang yang offer kita tadi tu. Nama dia Abang Nasruddin Abang Nasruddin ya. Dari Aceh ya bang? Dari Aceh Besar. Dia Aceh Okey. Besar ni. Aceh Besar ni. Aceh Besar. Okey. Dari sini ke pusat kota sekitar 20 kilo. 20 kilo lah. Kalau naik taksi sekitar setengah jam dia. Setengah jam ya. Kalau naik Grab sekitar 40 minit. Karena dah mesti keluar lagi dia. Ada sini sekitar 2 kiloan. Kita dari sini 2 kiloan itu baru dapat Grab. Kalau Grab sini kan bisa masuk dia. Ini bandara ini dulu sebelum tsunami belum ada ni. Ini masih kebun orang ni, sawah orang. Semua ni sawah orang ni. Oh, okey. Pas tsunami dibuatlah baru ni. Oh, okey. Yang lamanya sekitar 500 meter dari sini itu arah airport. Ke depan sana. Ke depan tu udah dia enggak tsunami, cuma gempa dia.
Okey. Sekitar 20 kilo. Jadi kalau sini Sini tak kena lah. gempa aja. Ni yang sana udah rubuh kena gempa. Jadi dibuat baru ni. Siapnya 2009. Sekarang udah 22 tahun dah tsunami ada Aceh sekarang. 22 tahun ya. Berarti 2004 betul dah. That's why bila turun daripada airport tu, kita tengok daripada atas tu, aku nampak sawah padi lah keliling airport tu. Kira tempat ni je yang ada airport. Tempat airport tu je yang ada bangunan semua tu. Keliling semua sawah padi. Ya. Nak pergi mana Sabang? Apa tu? Kedah dekat Bandar Aceh banyak orang Hindu sana. Oh, okey, tak apa. Kereta dia padu ke? Aku ingat kereta biasa-biasa je. Padu. Jadi geng, untuk kali ni aku bersama Travel Mission akan bawa hampa tengok sendiri bumi Serambi Mekah ni macam mana dia bangkit daripada satu malapetaka yang dahsyat. So, welcome to Aceh geng. Ini dulu tempat parkir airport ni, sawah dan rumah orang. Kebun. Oh, parking ni lah. Parking ni. Oh, okey. Sekarang pas tsunami, bandara lama sudah ambruk kena gempa. Jadi dibuatlah baru ni. Dibeli sama masyarakat sekitar, dibeli sama kerajaan, dibuat baru. Dulu sekitar 500 meter ke sana tu airportnya. Itu bandara dulu punya kecil dia, enggak besar. Oh. Peninggalan zaman Belanda dulu. Ini mungkin besok teman-teman yang datang ke Bandar Aceh, kalau tidak bawa banyak koper banyak, cuma bawa koper satu, itu ada bas. Ada basnya. Bas office. Berapa tu bas Itu tu? free, no, dia bayar. Free. Dia bayar. Datang aja nanti keluar. Sini datang dia. Nanti naik aja nanti. Dia stop dekat mana bas tu? Stop dekat masjid tu. Oh, okey. Mesti pusat kota dia. Itu stop depan masjid. Dia kemana ke hotel cuma jalan kaki aja naik becak. Faham. Kalau naik Grab, sini keluarnya. Ya dia. Okey. Dari sana keluar jalan kaki sekitar lebih kurang berapa meter ya. Ini baru pesan Grab. Okey. Geng, kita dah keluar daripada airport. So Aceh ni aku nak abang kat hampa ada sekitar 5.55 juta penduduk kat sini. 98.6% daripada mereka adalah Muslim, 1.2% Kristian, lepas tu ada lebih kurang 0.8% Buddha lah. Nak cerita pasal bahasa Aceh merupakan bahasa yang mereka guna untuk pertuturan harian lah, untuk cakap harian. Bahasa official dia bahasa Indonesia, betul tak bang? Ya betul. Bahasa Kalau Indonesia. bahasa Acehnya Homejak. Homejak tu mau ke mana? Mau ke mana? Itu bahasa kami. Okey. Homejak. Mau ke mana? Okey. Mau minum? JB. Itu bahasa. Pajobu mau makan? Okey. Bahasa khas Aceh. Bahasa Aceh ni saya tak pernah dengar. Ni kira first time lah. Tapi tak apa, ada bahasa Indonesia, bahasa Melayu boleh lah kot ni Itu kan. memang bahasa itu. Kalau di kota itu bahasa Melayu. Tapi kalau di kampung itu kebanyakan orang cakap bahasa Aceh. Bahasa Aceh Homejak. Mau okey. ke mana? Mata wang of course lah guna Indonesian rupees. So conversion dekat sini, duit aku dah tukar siap-siap dekat Malaysia lah, bawa mai sini. Perbezaan masa dia geng, Malaysia lebih kurang cepat sejam lah. Contoh dekat sini 6 suku petang, dekat Aceh, dekat Malaysia 7 suku malam. Dari segi cuaca pula dia lebih kurang sama macam Malaysia lah. % kehidupan ekonomi kami di tani. Padi lah. Padi. Tanam padi. Kalau di yang lain mungkin ada dagang, ada untuk kerjaan lah. Tapi kebanyakan kami tani. Di Aceh besar 100% Islam. Okey. Kalau di kota mungkin ada Cina, ada India, ada Hindu, campur. Di kampung dia, di kampung orang Kristen dia lebih nyaman di kota dia. Dia tidak mau di sini dia. Memang tidak apa-apa, tidak ribut-ribut, tapi dia lebih senang ke kotanya. Kuburan tsunami. Tsunami ya. Ada berapa ribu mayat di sini. Ini di kuburnya 3 lapis tu. Okey. Geng, bagus jugalah kombik dengan abang ni. On the way nak pergi hotel kita, dia mai stop dekat satu tempat. Tempat ni agak emotional sikit lah. Sebab apa, ni adalah kuburan masal Siron. Kubur untuk mangsa-mangsa tsunami yang meninggal akibat tsunami. Inilah tempat dia. Besar area dia. Beribu mayat lah. Semua ni. Oh, okey. Kat sini yang tulis banyak yang korban. 46,718 orang geng.
Bayangkan geng, satu tempat ni je 46,000 lebih total. Oh. Lagi minyak ni. Lari minyak. Ini isi minyak ni. Oh, okey. Kadang-kadang biasa 5 jam, 4 jam. Berhenti isi minyak. Isi minyak ni antri ni kan. Oh, okey. Sebab apa kena lama isi minyak? Di sini selama ini kan minyak mahal. Aha. Oh, jadi dia ada ni lah. Ini minyak diesel. Ini kalau premium apa apa. Oh. Diesel, ini diesel lah. Asli dia. Oh, diesel dia kena Diesel. tunggu lama lah. Lama, ya. Petrol tak ada masalah. Liter berapa petrol? Kalau yang ini 10,000. 10,000. Kalau diesel 8,000 dia. 8,000 lah. Oh, diesel murah lagi lah. Cuma lagi dia. Apparently kat sini diesel lagi murah daripada petrol geng. Tapi nak isi diesel tu mereka tunggu berjam-jam. Abang ni kata sampai 5 jam ada ya? Ini 5 jam ni. 5 jam ada. Wow. Geng, ni rumah sakit geng, hospital. Ini punya askar. Askar punya. Askar mana? Di sini Aha. semua rumah sakit askar, rumah sakit umum semua gratis. Tidak ada biaya. Dibayar sama kerajaan Aceh. Oh, okey. Apa sakit di sini waktu kemarin tu ni habis semua air masuk sekitar tiang ni bang, penuh tiang ni. Penuh tiang. Okey. Tiang ni sampai atas tu lah. Sampai atas tu. Tapi banyak ada juga bangunan yang roboh, yang tsunami. Ini baru ni. Kita pun dah dekat dengan area homestay geng. Ini kan. Dari sini kan bisa. Ni lah Mulia Homestay. Tempat makan lah. Langsung nampak nanti dapat Iskandar nanti. Okey. Baik. Geng, ni lah homestay kita, Mulia Homestay. Memang cantik lah. Okey bang, jumpa lagi ya. Jumpa lagi ya. Ya, okey. Telefon bisa ni. Okey, baik. Masuk dah jumpa orang baik dah. Okey geng, kita dah mai ke homestay kita. Wah, sangat bersih lah geng. Bersih betul. Wih, dahsyat gila. Oh my god. Murah gila geng. Thank you abang. Si ada servis angkat beg lagi. Ish. Memang sempoi lah geng. Bilik ayak dia bersih. Semua ada tandas bersih, tandas duduk. Syok. Geng, kita dah check in dekat Mulia Homestay. Aku cakap pelan sebab ada azan kan, kita respect. Jadi sekarang ni kita pergi makan lah. Lapar weh. Aku pun makan sehari sekali je. Okey geng, dah habis azan dah. Kita tengok sikit pekan dia. Ui, burger Ramli. Nanti kita try. Sangat aman lah tempat dia. Nampak tengok ni, ada satu Methodist School, Methodist Bandar Aceh. Ni gereja Protestan, gereja Protestan. Oh, Mr. DIY. Tempat dia sangat peaceful lah geng. Senyap je. Cross Mr. DIY ni kita ada satu kedai makan kat sini geng. Ni dia. Mula-mula aku ingat dia nasi kandar. Rupanya Iskandar nasi goreng gurih kuning. Jom masuk dalam. Banyak je item. Oh, sambal ada. Tu yang kita nak. Makan dalam. Patutlah aku nampak kedai semua gelap. Lepas tutup untuk maghrib. Dari pukul 7 sampai 7.20 kedai makan semua apa tengok gelap dia. Dia tutup. So kat sini dah 7.13, 7 minit lagi. Kita tunggu dan kita makan. Jom. Gelap habis dah satu pekan ni. Semua break untuk maghrib. Baru dia buka balik semua lampu-lampu ni. Pedas okey, suka pedas. Ini pedas. Ni pedas. Ni sambal ni saya mau. Ni daging jangan. Daging saya tak makan. Ayam dengan ni telur. Kalau mata sapi. Mata sapi tu. 2. Ini apa? Ini ada Puyuh.
Telur puyuh Ini boleh lah, ini boleh lah. Satu porsi. Aku tanya dia mana sedap, dia kata abang cuba aja semua. Aku kata bawa Mai lah apa yang sedap. Jom lah kita cuba. Mai dah geng, makanan kita ni. Kalau hampa tengok kat sini, nasi ada 3. Nasi goreng, nasi gurih, nasi kuning. Dahsyat. Okey lah, kita cuba. Sambal udang pun ada. Kita telur burung puyuh sekali. Ayam goreng, telur semua. Okey, sambal ni jom cuba. Kita ambil nasi kuning sikit. Dia macam nasi kunyit. Nasi goreng sedap lah. Nasi goreng dah pedas sikit, sedap. Nasi gurih ni jom kita nasi lemak. Memang nasi lemak lah. Ambil cabai ni sikit-sikit lah kita makan. Oh, sambal dia padu kan. Ada manis sikit, tapi manis ni padu. Kita cuba pula sambal udang ni. Kita makan dengan nasi gurih. Kena, tapi manis sikit. Tapi memang kena. Tu bagi aku enjoy tu. Nanti aku sembang hamba. Geng, time bayar tu aku tanya cashier dia memang akan tutup ke setiap kali maghrib. Dia kata bukan sekadar maghrib, setiap kali waktu solat kedai akan tutup untuk 20 minit break untuk sembahyang lah. Sempoi. Okey lah, dah habis makan, kenyang. Sedap pun sedap, tapi dia punya rasa belada, benda yang aku expect macam spicy macam tu. Tapi dekat sini dia lebih ke arah manis. Tapi aku okey, sebab kita bila travel ni kita kena explore makanan. So setiap tempat ada taste depa yang berbeza. Jadi kita kena explore setiap makanan tu lah. Aku tak suka sangat macam orang pergi travel, dia still nak makanan-makanan yang familiar. Macam aku ni, aku lebih kepada suka cubalah setiap rasa. Sedap tak sedap tak apa. Selalu kau bang dengan family member aku semua kau bang macam tu. Kita cuba, tak sedap tak apa. Jangan tak cuba langsung. At least bila orang tanya tu kita kata aku cuba tapi aku tak suka, daripada kita cakap aku tak cuba. Betul tak? Kat sini hampa tengok geng, depa jual kedai top up dengan lori ni. Burger Ramli ni tak buka-buka lagi no. Jom lah, homestay kita depan tu. Jalan terus lagi. Nampak lah homestay kita. Jadi geng, aku tengok kat sini pun dah gelap dah. Aku tutup dululah video untuk malam ni. Esok kita ada banyak lagi benda-benda interesting. Stay tune. Selamat malam semua. Jumpa esok. Selamat pagi geng travel mission. Kita masih duk ada dekat Bandar Aceh. Macam aku abang semalam, tragedi tsunami 26 Disember 2004, satu malapetaka yang paling dahsyat dalam sejarah dunia moden geng. Dan impak paling teruk dia kena dekat wilayah Aceh ni. Jadi geng, hari ni kita nak masuk semua kampung-kampung yang dilanda tsunami lah, kampung-kampung tu. Dan abang ni yang akan bawa kita. Bang, selamat pagi. Selamat pagi bang. Apa nama abang? Nama saya si John. John. Okey. Ya. Hari ni kita explore Ya, Dan kita punya transportation yang kita dapat ni adalah beca geng. Motor yang attach sekali dengan beca. Memang cara yang otentik lah. Kita nak explore Aceh ni. Let's go. Okay geng, kita dah start gerak. Beca ni sangat comfortable. Hampa tengok, kaki aku boleh letak sampai ke depan. Ada tempat letak beg. Dan abang ni kata kat belakang ni kalau ada beg besar pun dia boleh letak. Memang elok lah. Okey abang? Ya. Baik lah. Ya, selamat pagi. Baik. Baik. Sekarang Okey. kita akan menuju ke kampung-kampung. Kita bahas masalah tsunami nanti. Kita akan bertemu sama orang-orang kampung. Okey, baik. Biar bisa bercerita tentang baik. tsunami. Terima kasih. Kita tahu tsunami pernah jadi kat sini, betapa teruk semua tu kita tahu. Tapi lepas tu apa jadi, macam mana tempat ni bangkit, macam mana tempat ni hidup, semua tu kita tak tahu. Dan itulah tujuan travel mission datang ke Aceh kali ni. Okay, let's go geng. Macam kita dah dekat dengan pesisir pantai. Dan aku rasa ni lah kampung ni. Kita dah masuk dah kot. Ni kampung dia ya bang? Ya, ini namanya Kampung Lampulo. Kampung Lampulo. Jadi kita mau ketemu seseorang di situ, bisa bercerita nanti di dalamnya. Baik. Tempat ni kalau hampa tengok ada kapal sangkut dekat atas rumah ni. Jadi kat sini Kak Vidya akan cerita kat kita macam mana kapal ni mai sangkut kat sini dan apa insiden-insiden. Jom. Hai Kakak Vidya. Hai.
Sihat kah? Alhamdulillah sihat. Okey, boleh ceritakan sedikit macam mana tentang kampung ni, insiden tsunami dan sebagainya. Selamat datang di kampung kami. Perkenalkan, nama saya Widya. Masa tsunami saya umurnya 8 tahun. Umur 8 tahun 8 tahun. Oh, Sekarang okey. sudah bekerja di sini untuk bercerita macam mana kapal ini boleh sangkut. Jadi kampung kami ini namanya Kampung Lampulo. Tu dia. Lampulo. Lampulo, Jadi kampung ni dikenal dengan kampung nelayan. Jadi salah satu kapal yang sangkut dia pun kapal nelayan. Jadi ketika tsunami, kapal ini daripada sungai. Daripada sungai, lepas dia gempa, datang air, dibawalah hanyut ke sini. Masa hanyut ke sini, ternyata dalam rumah sudah banyak orang. Masa tu air datang, semua orang nak selamatkan diri, masuklah dalam rumah ni. Rumahnya 2 tingkat, pemilik rumah namanya Ibu Abbasiah. Beliau cikgu, hari Ahad beliau tak mengajar. Jadi orang kawasan sini tumpah rumah cikgu sebab nak selamatkan diri. Ternyata masa nak selamatkan diri, rumah sudah mau tenggelam, tingkat 2 paras leher. Mereka pasrah kalau memang rumah ni tenggelam, mereka tak selamat. Tapi ternyata kapal datang. Kapal datang daripada sungai, datang ke sini. Ingatkah kapal datang nak selamatkan orang tadi? Ternyata kapal sangkut. Tapi orang dalam rumah terus banyak masuk kapal. Dari rumah ada dalam 20 lebih orang, rumah belakang semua berkumpul dalam kapal ni 59 orang. Jadi 59 masuk orang dalam kapal ni semuanya selamat. Semuanya selamat. Jadi sebabkan kapal ni bersejarah menyelamatkan orang, kapal ni dibelilah government. Okey. Lepas dengar cerita ni mesti kita nak masuk dalam. So bila aku tanya, dia kata boleh masuk dalam rumah tapi tak boleh masuk dalam kapal. Selamatkan 59 orang. Ya, betul. Nenek selamat di kapal. Oh, nenek selamat di kapal. Okey. Masuk dalam ya. Ni memang rumah lah geng. Nampak tengok ni, ada bilik ayak semua. Ni galeri pun ada. Macam orang berada lah ni. Ni tempat depan mandi batak pun ada. Besar gila geng rumah dia. Nampak tengok memang besar sungguh lah. Aduh. Semua ni macam dah jadi galeri, bilik ayak ada. Ni semua mungkin bilik-bilik. Oh, dekat sini. Oh, ni nama-nama orang yang meninggal lah kat sini. Kampung ni berapa orang meninggal? 6,000 penduduknya, kita jadi 4,500 hilang. 4,500 hilang daripada 6,000. Daripada 6,000. Oh my god geng, daripada 6,000 orang kat kampung ni tinggal 1,500 je, 4,500 hilang. Kita naik tingkat 2 geng. Oh ni banyak galeri lah, daripada buat macam galeri-galeri kat sini. Kat luar ni ambil view kampung sikit. Ni view kapal geng. Kapal yang menyelamatkan 59 orang. Kita cuba fikir situasi tu kalau kita ada macam mana. Orang duk sangkut nak selamatkan diri, tiba-tiba kapal tu mai. Orang ingat macam penyelamat, rupanya kapal yang dihanyut oleh ombak. Tak tahu, tak boleh fikir. Jom. Kalau nak tengok kapal dengan lagi dekat, kot sini adalah satu lagi viewpoint. Tempat ni dia macam tourist destination jugalah. Inilah. Ada satu lagi tingkat kita naik. Sini kita dapat view penuh kapal geng, jom. Ni hadiah lah. Alhamdulillah, terima kasih. Daripada Malaysia. Thank you thank you. Kitchen. Kami orang Aceh cakapnya gantungan kunci. Gantungan kunci. Sebab okey. dia gantung dekat kunci. Okey. Semua ni mangsa-mangsa tsunami lah Mangsa ni naik ke atas bumbung rumah orang bersama bayinya 1 bulan. Oh. Kalau saya sendiri sangkut pokok kelapa. Macam mana panjat tu? Dibawa naik air. Dibawa naik. Oh, okey. Belah pokok kelapa. Oh, okey. Jumpalah anak 2 pokok kelapa yang sama. Okey, nenek. Ya, jumpa lagi. Thank you. Terima kasih. Kat sini juga mereka jual buku-buku kat sini. Macam contoh buku ni kisah makcik ni. Ni kisah nenek buku ni. Tu makcik tu hanyut ke laut. Mangsa juga. Tapi ada pandang Syarul Khan. Geng, awal-awal dah hard hitting dah. Tak apa, kita proceed lagi. Banyak lagi cerita menunggu kita. Geng, on the way ni kita ada nampak tempat mereka buat ikan kering lah geng. Jom tengok sikit. Lepas situ.
ikan dia. Kedai ni buka berapa lama bang? Kalau kita ini pasnya kita bilang awalnya dari sebelum tsunami. Sebelum tsunami lagi, okey. Cuma kan bermacam-macam. Dulu itu dia ikan masin. Aha. Macam mana lepas tsunami tu boleh bangkit semula perniagaan? Awal dulu orang tak makan ikan. Aha. Semua makan ayam. Orang takut lah. Masa itu banyak tangan orang dalam perut ikan apa. Oh, okey. Itu hampir 1 tahun orang tidak makan ikan. Kita ini dah lama lah. Dah berapa 20 tahun lebih kan? 22 tahun 22 tahun. Ya. Jadi ekonomi dah standar, dah seperti biasa lah. Betul. 4 tahun pertama bantuan dari Rekon itu, tambah 4 tahun lagi 8 tahun. Dekat bantuan seluruh negara lah kan dikelola sama BRF pemerintah Indonesia. Bang teka lah, saya nampak macam mana 20-an kah? Paling masih mahasiswa kan? Saya 33 bang. 33. 33, belum lagi married kita? Belum lagi. Masih enjoy kehidupan lagi ya. Aha. Jadi ni mau keliling Aceh? Mau keliling Aceh lah. Itu ikan kambing-kambing, ikan lebing. Ikan lebing? Ya, baik. ikan hijau kambing-kambing. Kambing-kambing. Bang, nah saya bagi satu oleh-oleh dari Malaysia. Oh ya, terima gantungan kasih. kunci. Ya, okey, terima kasih. Okay, thank you. Macam itulah geng, throughout perjalanan kita ni kita akan jumpa dengan banyak kehidupan, banyak cerita-cerita lokal. Semua aku tunjuk kat hampa. Jom. Kalau kita jelajahin kampung di sini, tapi rata-rata rumah bantuan. Semua waktu tsunami ini semua habis, hanyut semua. Sekarang ini rumah bantuan semua yang ada di sini. Kat Aceh ni aku nampak masjid dia memang banyak geng. Setiap berapa meter je ada masjid. Asalnya kampung ni rumah kayu lah semua. Lepas dilanda tsunami tu, kerajaan bagi rumah bantuan lah kat mereka. Geng, on the way perjalanan kita ni kita dah jumpa satu jambatan yang dilanda tsunami, yang musnah lah akibat tsunami. Tengok ada banyak tiang sampai hujung tu. Kita cuba zoom sikit. Tiang tu semua adalah tiang jambatan, dan jambatan tu dah musnah. Perjalanan kampung lah ni, daripada kampung sini ke sana, seberang sana dah musnah dah. Bukan setakat jambatan macam ni geng. Bangunan-bangunan besar, bangunan konkrit semua kena lap dengan tsunami time tu. Sebab ketinggian ombak dia lebih kurang daripada 15 meter sampai 30 meter juga. Oh, memang tinggi geng. Kena lap habis lah masa tu. Ada pakcik lokal seorang dekat sini, kita bincang sikit, tanya dia macam mana dengan jambatan. Boleh cerita sikit bapak macam mana jambatan ni? Ini sebelum tsunami masih lancar dulu. Dari mana? Oh, begini. Ini sambungan. Okey. Jambatan ni lah. Ya, jambatan ini sampai sana. Sampai sana, okey. Waktu tsunami dibikin tapi belum dibikin. Belum dibikin. Uang Aceh paling banyak tapi kemana dibawa nggak tahu kita. Aceh orang kaya sebenarnya kan. Nomor 1 di dunia Aceh. Betul ya? Ya. Okey. Ya, tapi rakyat bagaimana nih? Miskin semua nih. Kelaparan kadang-kadang. Ya, terima kasih. Terima kasih ya. Iya, ya, bersama-sama. Bapak, ini hadiah dari Malaysia, gantungan kunci. Ya, okey, terima kasih. Terima kasih ya, terima kasih. Ya. Aku pun tak tahu nak react macam mana dengan pakcik tu. Biasalah, marahan rakyat. Okey, tak apa. Balik ni aku tanya abang ni, dia kata rumah-rumah ni bukan rumah bantuan lah. Yang ni semua rumah taman yang akan dijual kepada rakyat. Geng, for the first time ada orang tanya aku, ni orang Turki kah? For the first time geng. Boleh lah orang Turki lepas ni kita. Kat sini mereka tangkap ikan fresh. Kita boleh tengok lah keadaan dia macam mana. Apa tengok ni area pelabuhan lah. Segak ikan-ikan dah. Hello. Oh, kat sini lepas tangkap tu depa asingkan ikut bakul. Aku tengok setiap bakul ada ikan-ikan lain. Cakap bahasa Melayu boleh? Saya orang Malaysia. Malaysia juga. Malaysia di mana tinggal? Saya
sekarang Kuala Lumpur tapi saya orang Kedah, Jitra Kedah. Oh, ada tak? Halus tak? Tapi saya Jitra atas lagi. Ya, saya orang Aceh, tapi saya pernah pergi Malaysia je lalu. Jalan lalu. Okey. Oh, dekat Bukit Bintang tu. Bukit Bintang, kita banyak kawan sana. Okey. Saya pernah pergi sana, sambung itu visa pasport itu. Oh, dekat area Bukit Kayu Hitam tu. Bukit Kayu Hitam. Okey. Baik. Sangat friendly lah orang-orang depa ni. Wah. Bagus bang. Sedap weh, ikan-ikan ni memang sedap gila. Aku tengok fresh. Timbang sini ya bang? Ya. Sini timbang lah. Ni mesin timbang dia. So depa timbang ikan kat sini. Ya. Negaraku, tanah tumpah jangan darahku, rakyat hidup bersatu dan maju, rahmat bahagia Tuhan kurniakan, raja kita selamat bertata. Oh, sedap dengar lagu Negaraku dekat bandar Aceh ni. Bagus ya bang? Ha? Ingat lagi ya lagu Malaysia? Bagus. Sangat sibuk lah area ni. Dia lebih kurang macam tu lah. Mereka tarik daripada bot besar tu. Lepas tu mereka boh macam ni banyak-banyak. Dan dari sini mereka cuci. Lepas tu pisahkan ikut bakul lah. Setiap ikan, setiap jenis ikan dekat satu bakul. Ikan ni dijual ke abang? Ya, dijual. Dijual macam contoh ni berapa kilo? Ini 28. 28 bersih. Ya, 28 kilo Berapa bersih. harganya? Harganya mungkin sekitar berapa? Pak, padu 1 kilo okey. Oh. Ya, ni dia. 15 per kilo. 15,000 per kilo. 15,000 per kilo lah. Tu ikan apa tu? Itu ikan kalau di sini namanya tu ikan bodreng. Bodreng. Ya, BS kurang bagus. Aku dah ingat ni ikan temenung, kembung. Tapi dia ikan dungun. Kita tengok lagi beberapa tempat kat sini. Ikan dia murah tu. 1 kilo 15,000, 13,000. Oh my god. Kat sini nampaklah ikan besar-besar sikit. Hello. Berapa kilo bang? 6 kilo. 6 kilo lah satu. 1 kilo berapa? 1 kilo 45 tuna. 45,000. Satu ikan 45,000 ke 1 kilo? 1 kilo. 1 kilo lah. Okey. Baik. Dari Malaysia. Saya dari Malaysia. Viewer kita dah ramai mesti dah tahu aku ni hantu ikan. Memang aku tengok ni macam tak tahan lah. Tapi tak apa, kita ada kerja. Kita buat kerja kita dulu. Nanti lah makan nanti. Kita fikir nanti. Bang, ni gantungan kunci hadiah dari Malaysia. Jangan lupa jangan dengan orang sana. Baik. Walaupun Thailand ada masuk, Singapura ada. Baik. Geng, kalau hampa tengok dekat tepi ni, tempat mereka keringkan kulit ikan hiu, shark fin lah. Semua ada kat sini. Kat sini boleh nampak lah Aceh ni satu tempat yang memang heavily dependent on sektor perikanan. Lepas kena tsunami tu, mesti teruk-teruk kena efek tu. Bayangkanlah sampai abang tu kata lepas habis tsunami tu lebih setahun orang tak makan ikan sebab mereka takut ikan tu dah makan manusia ke. Aku payah nak imagine lah, payah nak bayangkan kesusahan ni. Okay. Sebuah bangunan yang waktu kami pernah berperang sama orang Belanda. Inilah sisa bangunannya yang tinggal satu di Banda Aceh. Sekarang bangunan tu dah jadi Bank Indonesia. Dekat satu street tu, mereka jual macam badan beruniform lah, pakaian tentera untuk budak-budak dan bagai. Tengok tu baru aku teringat satu lagi. Tsunami ni dia juga jadi satu titik peralihan konflik, geng. Disebabkan kemusnahan yang luar biasa daripada tsunami ni, konflik bersenjata yang berpanjangan lah between Kerajaan Indonesia dan Gerakan Aceh Merdeka GAM. Akhirnya dia temui titik penamatan lah melalui perjanjian Helsinki pada tahun 2005, geng. Itu membolehkan seluruh dunia masuk untuk membantu baik pulih wilayah ni balik lah. Public telefon dulu ya? Waktu perang Belanda. Tu kolam renang apa ya bang? Itu kolam renang Putropang.
Putropang. Ya, Putropang. Dulu kami ada kerajaan, itulah yang putih itu tempat mandi kolam renangnya. Oh, sekarang masih kolam renang ya? Sekarang tak ada, dijadikan monumen seperti batu aja begitu. Geng, on the way perjalanan kita ni, aku ada nampak satu sekolah daripada buat training kat sini. So jadi aku masuk lah, minta kebenaran dekat sekolah ni. Boleh rekod ke tak kan? Tu mereka kata boleh, jomlah. Sekolah yang aku masuk ni geng, SMP Negeri 17 Bandar Aceh. Tengok-tengok sikit lah suasana sekolah. So inilah training yang aku maksudkan. Jom kita tengok. Oh, tepukan. Terima kasih cikgu. Okeylah cikgu, tu hadiah daripada Malaysia lah. Saya bagi dekat cikgu. Terima kasih sebab bagi saya kebenaran untuk rakam. Alhamdulillah, kami dari Bandar Aceh. Saya sebagai koordinator daripada drum band Gita Bahana Iskandar Muda SMP Negeri 17 Bandar Aceh, yang kemudian sudah pernah berhadir ke Malaysia. Okey. Sebanyak 2 kali untuk mengikuti kompetisi di All-Star. All-Star, saya orang Jitra. All-Star. Dan ada membawa beberapa juara, kali juara, di antaranya color guard dan beberapa mata lomba lain. Dan saya mengucapkan terima kasih sekali kepada Cik sudah mendatangi SMP 17 dan sudah berbagi dengan SMP 17. Semoga kedepannya kita bisa bersilaturahmi di masa selanjutnya. Baik. Cikgu, terima kasih ya cikgu. Sama-sama. Terima kasih. Okay, bye. Semua bye. Salam Indonesia. Bye. Bandar Aceh. Penjual. Kerjasama sama kerja, penjual buat kuliner. Wah, bersyukurlah banyak benda yang tak dijangka kita dapat. Kebetulan performance tu pula jadi pula kan. Daripada pertandingan esok kita tak duduk sini dah, that's why lah. Okay, jom. Oh geng, kat sini kalau hampa tengok Pusat Riset Tsunami dan Mitigasi Bencana, Tsunami and Disaster Mitigation Research Center. Macam tempat research center untuk tsunami ni. Antara fungsi bangunan ni adalah satu, of course lah, dia akan buat research tentang bencana. Satu lagi, dia promote budaya cakna bencana dengan improve sains dan teknologi dalam mitigasi ni. Memang jadi satu platform antarabangsa untuk pakar-pakar bertukar pendapat lah tentang bencana, macam daya tahan global terhadap bencana semua tu. Okay, Aceh ada peranan penting dalam tu sebab insiden yang berlaku. Okay, jom. Ini tempat apa bang? Ini tempat memelihara ketam. Ketam. Ya, ini lagi si abang itu lagi kasih makan umpan ketam. Abang tu Abang itu ya. Oh, okay. Aku ingat nak jalan kat jambatan ni, tengok dengan dekat, abang tu kata tak kuat. Dia pandai lah kan. Lah orang cakap macam tu, kita ikut je. Ni ketam yang sudah ditangkap. Masih kecil. Masih kecil lagi lah. Geng, ada nampak haiwan liar, biawak. Sudah terlepas kita. Sudah lari sudah dia. Biawak dekat rumah kampung aku pun ada. Tak ada masalah benda tu. Dekat Jitra banyak bang, biawak. Okay. Tapi kalau orang putih dia suka tengok biawak semua, Ya, dia stop dia tengok. suka. Dia Seperti krokodil. Geng, aku ada nampak satu bangunan yang tinggi tapi dia kosong. So bila aku suruh abang tu stop dan tengok, ni adalah bangunan evacuation lah. So bila ada tsunami ke gempa bumi, orang boleh mai duduk kat sini lah untuk perlindungan kat tingkat atas tu. Okey lah, memang agak kuat lah, agak kukuh sebab banyak tiang-tiang yang besar macam ni. Dekat atas tu je mereka buat lantai.
Aku tengok kat sini bukan sekadar tangga je, laluan macam ni pun ada. Untuk kerusi roda ke apa, senang lah kan. Kat sini aku duk nampak macam mereka jual kuih. So aku suruh abang tu stop. Aku tanya abang tu, dia kata ni adalah kuih Aceh. Jom lah tengok sikit. Ni boleh jadi souvenir kita bawa balik rumah ke. Hello, kuih Aceh Kedai hak ujung ni kita masuk ni, nama dia Ade Kak Aina. Kuih dia kuih Ade Jom kita sembang. Hello Kak, sihat Alhamdulillah sehat. Okey, boleh bagi tahu sikit tentang kuih dekat Aceh ni yang mana famous, kuih homemade, semua saya nak tahu. Ini yang lagi viral sekarang yang dari ketan. Kalau bahasa Acehnya dari ketan bakar, ketan dibakar, pulut bakar. Ini yang lagi viral di sini. Oh, viral dekat sini. Okay. Tahun ini mulainya tahun baru, tahun kemarin 2026. Kalau yang ini yang dari setelah tsunami. Setelah tsunami jadi viral lah. Yang ini. Apa kuih nama apa? Namanya Ade. Ini rasa pandan. Ade, okay. Mau rasa boleh? Ini yang rasa ubinya. Ubi. Ya, bahan bakunya dari ubi campur santan. Santan cuman itu. Ini yang original. Okey. Yang ini yang rasa pandannya yang dari tepung. Ada 3 rasa. Jadi yang satu lagi ini yang rasa ketan dibakar, ketan bakar, pulut bakar. Ini yang khas di kedai ini. Maksudnya yang produksi di sini. Ada sertifikat halalnya juga, PIRT-nya juga. Halal nih PIRT-nya juga. Okey. Ya, lebih fokus kepada tsunami. Jadi kita try yang viral lepas tsunami dulu. Pandan ya. Biarkan boleh. Di sini ada teksturnya memang. Ini pandan topping. Iya, topping pandan yang toppingnya bawang. Okey. Ya. Ini yang hijaunya yang pandan. Semua satu cukup tester dulu. Ini macam bingkang ya, macam bengkang. Iya, bingkang memang. Memang bingkang lah. Kami bilangnya Ade. Ade ya. Iya. Geng, first ni kita try yang viral lepas tsunami sebab tema kita tsunami yang ni kita cubalah. Ni macam bengkang tu tengok. Memang bengkang fresh. Masih hangat, sangat fresh. Wow. Aku lagi. Okey, satu lagi yang Kena beli. Ni yang ubi ya. Iya, ini yang ubi. Ni Kak potong semua ni. Saya mana boleh makan semua. Tak apa, nanti untuk rasa-rasa tamu-tamu yang datang buat beli. Kalau ubi dia bahan bakunya memang ubi. Ubi lah. Iya. Geng, untuk pengetahuan hampa, aku ni memang peminat bengkang ubi lah geng. Benda ni aku dapat daripada arwah nenek aku, Puan Saraswati. Nenek aku dah tak ada dah, tapi aku tengok bengkang ubi ni aku akan ingat dia. Sentiasa aku ingat dia. Wah, padu lah. Padu. Terbaik geng. Ini yang ketannya. Di bawahnya ketan, yang di atasnya gula merah. Beda-beda, ada 3 rasa. Pandan, ubi sama ketan. Kalau sana bilang apa? Sini bengkang ubi. Pandan ni saya kurang pasti. Saya Ade, lupa. bingkang. Bengkang lah. Macam pulut sekaya kan? Iya, pulut sekaya. Pulut sekaya kan? Okey. Geng, yang ni macam pulut sekaya. Bawah dia pulut, atas dia ni brown sugar. Masuk elok ah. Pulut yang tebal, yang brown sugar sikit tu masuk elok. Terbaik. Geng, memang puas hati lah makan kuih sedap original. Terima kasih Kak. Ya, memang sama-sama. memang sedap. Homemade, sedap. Tapi satu je, nak beli bawa balik rumah memang tak lepas lah. Sebab 3 hari je tahan. Nak bagi mak aku rasa mungkin next time lah bawa mai sini. Geng, sebagai tanda support ni kita belilah dodol Aceh ni. Okey, bawa balik. Kena beli juga something sebab Kak ni memang dia tak mau ambil duit. Aku nak beli kuih-kuih tadi pun dia tak bagi. Tak apalah, kita bersyukur dan kita cuba support lah apa yang kita boleh beli. Okey, jom. Ni apa Kak? Badar retuk. Dari kacang merah kayak pisang goreng gitu. Cuma ni bahannya dari kacang merah. Kuih Aceh jugalah. Iya, Boleh lah. Dodol satu, yang ni satu. Okey. Geng, kita lalu dekat tempat favourite kita, sawah padi. Memang sempoi lah pemandangan desa ni.
Sejak aku main sini sampai sekarang, geng, orang-orang Aceh ni aku boleh kata sangat-sangat friendly lah. Okay, sangat friendly. So aku cukup happy lah bila rakyat friendly ni. Geng, kita dah masuk kawasan Kampung Lampu U. Ni semua rumah-rumah daripada bantuan kerajaan Turki lah. Kebanyakan rumah kat sini adalah bantuan daripada kerajaan Turki. Geng, tadi aku ada habaq dengan hampa kata bila kena tsunami ni, tsunami yang tinggi, tsunami yang kuat ni, semua bangunan-bangunan konkrit dah kena lap habis kan. Tapi pada masa tu satu dunia tahu kata ada satu masjid yang berdiri gah lah dekat tengah-tengah tsunami tu, tengah-tengah ombak tu. So inilah masjid dia, Masjid Lampu U, geng. Kita akan masuk masjid tu. Masjid ni memang sangat unik lah, boleh kata masa tu keluar dalam semua surat khabar, berita semua, in between laut, ayak laut, ombak semua, tsunami bagai semua tu, masjid ni dia berdiri lah kat situ teguh. Okay, memang sejarah dia ni satu sejarah yang tak boleh kita lupakan lah. Jom. Okay, geng, kat sini ada rule kata masjid non-Muslim tak boleh masuk. Jadi kita ikutlah benda tu. Okay, aku just tunjuk daripada luar. Keringin nak tunjuk dari dalam, tapi tak apa, kita tak ada peluang. Boleh je tunjuk kat sini. Okay, ada galeri satu dekat sebelah ni. Ni kita boleh masuk lah, kita boleh tengok gambar-gambar lah infrastruktur masjid. Masjid Rahmatullah Lampu U. Yang ni lah gambar-gambar yang aku cakap ni. Tengah-tengah disaster ni, masjid ni je yang berdiri. Bertengok lah keadaan lepas tsunami ni. Sekeliling dia. Kebanyakan rumah dekat Kampung Lampu U ni atas dia ada lambang Turki sebab memang bantuan daripada kerajaan Turki rumah-rumah ni. Saya masuk. Geng, kita punya next destination ni satu tempat wisata, tempat liburan. Dua lekat masa. Satu tempat pelancongan lah, macam yang betul-betul daripada develop, tapi dulu kisah dia lain. Masuk tempat ni hampa kena beli tiket lah. Ada entrance tiket RM3,000. Tapi hampa tahu tak, abang dekat entrance tu dia minta duit lebih. Dia minta RM6,000 kat aku. Aku kata seorang je RM3,000. Dia macam dah ada dua orang sekali dengan abang yang bawa kita tadi tu. Selalunya orang-orang hak bawa ni dia tak kenal sebab mereka lokal. Kita bayar ambil lah, tapi satu scam lah dekat situ. Tak aku tengok dia dekat kampung, tempat rakyat hidup semua takkan ada scam. Dia bila my tourist attraction ni baru akan ada scam. Macam-macam scam ada. Wah, memang satu pantai yang sangat extraordinary lah, geng. Sangat cantik pantai dia. Bila dia rapat dengan bukit macam ni, kecantikan dia bertambah. Color laut, color ayak pun memang sangat-sangat sempoi. Tengah-tengah tu hampa tengok biru dia. Wow. Geng, selamat datang ke Pantai Lampu U. Bila jadi insiden tsunami tu, gelombang besar yang daripada ayak ni, antara tempat dia adalah Pantai Lampu U ni, yang memang hit lah Bandar Aceh. Geng, dari tadi aku duk cerita pasal tsunami. First of all, mari aku terangkan sikit apa tu tsunami. Tsunami ni dia berasal daripada perkataan Jepun. Maksud dia gelombang ayak yang besar, macam ombak ayak yang besar, terhasil daripada gangguan dekat dasar laut. Okay, gangguan tu boleh jadi gempa bumi, boleh jadi volcanic eruption lah, macam letupan gunung berapi dekat bawah laut, ataupun landslide. So inilah antara punca-punca terjadinya tsunami, geng. Lebih kurang 500,000 orang dah tak ada tempat tinggal tau. So mereka terpaksa ditempatkan dekat camp-camp untuk masa yang sangat panjang. Banyak suffering mereka. Dan kita mai sekarang ni semua dah tenang, dah bangkit banyak dah. Kat sini dia tulis nama pantai dia, Pantai Tebing Yumpi Nulu. Lampuk pun dah kena lampuk dengan pasiak lah. Geng, duk jalan-jalan tengok time pukul 2 petang. Kena makan lah. Duk pula nampak warung nasi kambing ni.
Oh, boleh try lah kot. Semalam abang tu pun nampak gulai kambing kat sini dia lain sikit. Jom lah. Ni dah lepas lunch hour sebab tu orang tak ada ni. Usually ramai dia kata. Okey geng, kita makan sekali dengan abang ni lah. Kita ada gulai nangka dengan gulai kambing. Ni gulai nangka apa? Ni gulai apa bang? Gulai jantung pisang. Gulai jantung pisang. Oh, enak. Ini ayam goreng. Oh, ni semua masakan kampung Ya, kampung semua. Okey, kita cuba Ada ikan juga dalam ni? Ada ni ikan Oh, okey. Wah, terbaik geng. Aduh. Gulai dia memang sedap, pure, sangat sedap. Sedap kan? Pure. Padu gila dengan pedas pun elok. Tak manis langsung. Lepas ni kita cuba kambing. Tahu dah, kalau gulai jantung pisang pun sedap, kambing gulai ni mesti lagi padu. Terbaik bang. Sangat sedap geng. Ni dia lain sangat lah daripada kari-kari India selalu aku duk makan tu. Jom makan. Gulai ni dia macam sup juga sikit. Sedap minum. Berrempah bang. Terbaik gulai. Ayam gulai bagi kita. Terbaik. Enjoy geng. Jom enjoy. Dan betul-betul pure masakan kampung abang Pau. Memang pure kampung. Rasa dia terbaik. Dia tak boleh makan sikit-sikit yang dia kena bohong macam ni. Dia kena banjir. Makan macam kita makan bubuk. Baru dia sedap. Dengan gulai-gulai dia macam hirup sekali macam sup. Memang kena. Ayam dia semua kecil-kecil lah geng. Kecil tu ayam kampung. Ayam kampung. Kalau ayam yang besar tu Australia punya dia. Ni ayam kampung ni. Itu ayam kampung, makan yang manis dia, embut, Kecil, lembut. Daging dia sedap. Daging dia dah manis. Geng, tak sia-sia lah kita stop dekat kedai ni. Makanan yang sangat autentik lah. Rasa kampung. Hampa akan rasa pure masakan kampung lah. Itu je aku boleh abang. Dia kelazatan dia tu memang something yang aku tak boleh describe. Geng, lepas kita dah tengok kampung-kampung dia, banyak benda aku dah tunjuk hampa, makan semua. Sekarang ni kita masuk lah dekat museum tsunami ni. Museum ni kita tengok-tengok lah. Ni kira museum yang dibuat untuk mengenang tsunami 2004 tu lah. Okay, kita masuk lah tengok sikit. Jom. Agak besar lah geng. Aku rasa kat dunia ni tak ada banyak tempat ada museum tsunami kot. Kita jalan sepintas lalu. Museum dia agak moden lah. Aku tengok dekat tangga dia tulis semua jalur evakuasi semua. Maksudnya ni pun tempat evacuation. Kalau ada bencana ke apa-apa, orang boleh main berlindung kat sini. Memang dia punya pembinaan pun sangat moden dan sangat moden lah senang kata. Geng, kat Aceh ni tiba-tiba aku jumpa durian. Jadi jom makan durian lah. Ambil kecil je, buah kecil je. Boleh jalan. Alright. Okey bang, cantik tu. Kita ambil lah. Nampak macam ni buah kampung Macam buah kampung lah. Wah. Bagaimana rasanya? Sangat sedap. Sangat enak. Sungguh enak. Makan durian ni, bila dia kena durian hak sedap ni, memang happy lah, make your day. Satu hari tu tak kisahlah jadi sedih macam mana, tapi bila cuba durian tu sedap, whole day akan jadi happy. Itulah durian. Jom. Abang tak makan durian? Tak makan. Tak makan? Kerana tak suka. Kadang-kadang saya makan. Jadi buah ni, whole buah ni kita kena makan seorang. Tak apa, durian ni kita boleh.
Abang ada dusun sendiri ke? Enggak. Jual sajalah. Berapa lama jual? Dah 20 tahun. Selepas tsunami ya? Ya, tahu. Ni buah lokal dekat Aceh, betul tak? Tak kisah negara mana aku pergi, even kat Malaysia pun, aku nampak je durian dekat tepi jalan, memang tergugat. Memang tergugat, geng. Walaupun satu biji buah, geng, banyak isi dia. Banyak ulas. Harga dia ikut saiz buah lah. Buah kecil RM35,000. Buah yang kita ambil tu quite besar lah. So RM45,000 lah. Kalau ambil banyak dia jadi murah lagi. Macam kalau 3 buah dia jadi RM100,000 lah. Dia ada lah pengiraan dekor tu. Okey lah. Padu lah, sedap. Dah cuba kat sini. Seperti market ini apa Chinatown. Geng, itulah geng, hari kita dah berakhir dekat sini. Kita dah patah balik ke hostel. Memang kita betul-betul had fun lah dengan Abang John ni. Untuk satu hari naik beca Abang John ni untuk dia bawa berjalan-jalan semua dekat 400,000 lah. Kalau hampa nak boleh contact dia. Nombor aku letak dekat description. Boleh contact dia, boleh sembang dengan dia. Dia memang bawa lah semua tempat-tempat kita. Macam contoh, selalunya dia punya usual route ni, dia akan pergi ke tempat-tempat turis. Tapi bila aku travel mission, aku minta suruh masuk kawasan lokal semua, dia masuk je tanpa sebarang perasaan jemu semua. Okey, dia masuk je, dia tunjuk habis semua tu. So memang bagus lah, aku highly recommend dia. Okey bang, terima kasih. Macam biasa ni hadiah. Ya, terima kasih banyak atas kebaikan abang. Thank you. Thank you. Okay, Jumpa lagi ya. Jumpa lagi. Lupa abang apa, dia boleh cakap BI juga, bukan bahasa Melayu je. Sebelum naik bilik geng, aku fikir balik ombak besar yang mai 2 dekad lalu, lebih kurang 22 tahun yang lalu, bukan sekadar meragut beratus ribu nyawa, bukan sekadar dia lap habis semua bangunan-bangunan dekat Aceh, dia juga buat bagi sejarah Aceh semua berkecai habis. Tapi dalam perjalanan kita hari ni, apa yang kita nampak, setiap manusia yang kita jumpa dekat lorong kampung ke, dekat kedai ke, dekat mana-mana, tak pernah izinkan takdir ni untuk matikan semangat mereka. Kita pula selalu panik dengan masalah kecil dekat hidup ni. Tapi bandak yang aku duk ada sekarang ni pernah hilang semuanya dalam masa beberapa minit je. Tapi dia bangkit semula sebagai kota yang bermaruah. Kalau Aceh boleh bangun daripada debu kemusnahan yang sangat dahsyat, memang kita tak boleh bagi alasan lah untuk mengalah daripada kegagalan kita sendiri. Jadi sentiasa ingatlah geng, hidup ni bukan sejauh mana kita jatuh, tapi macam mana kita cari jalan untuk bangkit semula dengan apa jua cara. Insiden 26 hari bulan Disember 2004 ni sentiasa perlu dikenang dan sentiasa perlu ada dekat hati kita. Bukan setakat tu, kita juga sentiasa berdoa kepada nyawa-nyawa yang dah terkorban dalam insiden ni. Okey, tu je geng. Untuk hari ini, kita jumpa balik dekat next episode. Sebelum aku tutup video, macam biasa aku nak ucapkan jutaan terima kasih kepada hampa-hampa semua yang sentiasa support aku, sentiasa tengok video aku. Dan bila tengok tu, hampa pun like video aku. Thank you juga. Dan ada juga aku nampak hampa share dekat family member, dekat kawan-kawan. Teruskan. Dan yang tak subscribe lagi tu, tolong subscribe. Kita pun dah nak dekat 100,000 subscriber, silver button. Terima kasih banyak-banyak lah. Aku sangat bersyukur dengan hampa. Kita jumpa lagi dekat next episode. Jom geng.